Okay, Assalamualaikum. Hari ini Abang Tebang nak tunjukkan cara buat kari kambing untuk roti canai. Ini kambing 2 kilo, untuk sukatan 2 kilo. Kentang 5-6 biji. Kentang 5-6 biji. Okey, ni bahan penting ni. Daun salam, halba campur. Abang pakai lada hitam sikit. Lepas tu 3 sekawan. Chicken stock. Ini halia bawang putih. Asam keping, gula kabung ataupun gula hanau, daun kari. Okey, ni rempah dia. Rempah dia abang pakai serbuk kari daging ni kan. Okey, serbuk cili satu sudu dan serbuk kunyit satu sudu. Lepas tu garam. Okey, ni tak ada campur gula. Gula dia betul-betul ni. Ni gula. Pakai gula ni ya setengah tu. Lepas tu ni, santan dia pun setengah, setengah kilo santan. Okey, jom kita mula masak. Okey, video ni panjang sikit kan, dalam masa 5 minit. Jadi abang dah siapkan tulis bahan-bahan apa nak masuk, step-step dia kan. Pertama, panaskan minyak, masukkan bawang putih dan halia, kita masak sekejap. Lepas tu masuk ni tadi yang apa, halba campur 3 sekawan dengan black pepper sikit kan. Kita masukkan daun kari. Okey, kita goreng, bagi dia garing sikit. Dan dah goreng garing, baru masukkan bawang. Okey, masukkan bawang ni. Tips untuk masak kari ni, dia kena 2 kali naik minyak. Maksud dia dua kali naik minyak. Contohnya kau dah tumis, korang dah tumis bawang dah layu, baru masuk rempah. Lepas tu tumis lagi rempah kan, sampai rempah tu masak, sampai rempah tu garing. Tambah air sikit nanti kan, masukkan minyak, masukkan air sampai dia naik minyak. Okey, masak dia sampai naik minyak. Bila dah naik minyak, bawang dah garing sikit, baru kita akan masukkan kambing. Dia proses dia 2-3 kali naik minyak. Okay, kalau kering tu masukkan air sikit. Kalau masukkan air, setiap kali masukkan air kena goreng sampai dia naik minyak. Okey, dia macam tu dah naik minyak, baru kita akan masukkan kambing. Okey, ni pun sama. Dah masuk kambing semua, bagi dia ni. Kalau kering tambah lagi air, bagi dia naik minyak. Dah naik minyak kan, dah naik minyak. Kalau ni tambah air. Kalau kering kan, kering tambah air. Sebab dia, kita akan tambah air yang banyak tau sebelum sebelum masuk santan. Tapi kena masukkan air sedikit demi sedikit, macam tu. Lepas tu baru masukkan perasa-perasa yang lain. Okay, korang tengok step by step dia tu. Masukkan yang abang dah tulis tu. Yang abang nak sampaikan ni, kena 2-3 kali naik minyak. Dah 2-3 kali naik minyak tu, kari kambing korang memang sedap lah. Dah mengegak tu, baru masukkan kentang. Okay, dah masuk kentang ni, nanti akan buang air lebih sikit lah, sampai kentang ni empuk. Dia akan masak lama sikit lah, dalam 45 minit macam tu. Lepas tu dah mengegak, baru kita masukkan asam, masukkan garam. Lepas tu abang ada tambah ni tau, tambah sos tiram. Okay, kalau korang tak nak pakai pun tak apa. Sos tiram ni pengganti Ajinomoto. Sebab abang tak pakai haji, abang pakai sos tiram. Lepas tu masukkan santan setengah kilo. Okey, dah masuk santan ni, aku korang kacau sampai dia ni, dia empuk. Kita test dia punya kentang tu empuk kan. Okey, lepas tu abang ada bol kicap pekat sikit, nak bagi colour dia gelap. Kicap pekat ni untuk gelapkan colour kari. Biar kari kambing kan dia gelap sikit pun cantik kan. Nak gelapkan kari pakai kicap lah, kicap pekat. Lepas tu kita test dia punya kentang ni empuk. Sebab abang masak malam, okay, kentang ni dah empuk. Maksud dia kambing belum empuk tau. Kentang dia dah empuk, kambing belum empuk. Tapi korang masak, dah masak, nanti tutup api. Sebab pagi besok, macam abang meniaga pagi kan, pagi besok abang akan panaskan balik sampai mengelegak. Lepas tu
kambing tu confirm akan lembut meh. Dia punya proses dia macam tu. Jangan melegak sampai empuk, besok nak panaskan lagi takut hancur kambing kan. Okey, besok panaskan lagi. Ni tutup api, dah melegak tutup api. Besok pagi-pagi panaskan balik, dia punya kambing tu memang cantik dia punya lembut. Okey, tu tips buat kari kambing, 2-3 kali naik minyak, baru masukkan bahan-bahan yang lain. Okey. Kita jumpa next video. Assalamualaikum.